4,300. Dia pakai ECU T4-300. Lepas tu aku pergi roller saya pakai 17 gram. ECU 300. Dia punya kesedapan dia bukan kelajuan. Dia punya apa orang panggil, dia punya bass dia tu bukan sebab laju. Sebab dia smooth. Smooth, lancar. Lancar sangat. Ingat bawah 100-110. Lain macam tu. Rasa ingat macam susah nak cakap. Memang rasa dia lain lah. Dia rasa ingat macam betul. Kemarin saya try. Saya boleh dapat dekat 150. Tapi sekejap je lah saya try. Sebab tangan saya tak berapa sihat. Saya tak boleh nak bawa. Saya tak boleh nak bawa terlalu lama dalam keadaan laju. Bila dalam keadaan laju saya bawa terlalu lama, memang saya akan rasa lemah. Saya tak boleh nak bawa laju. Untuk keselesaan memang selesa.
300 lah. Roller 17 gram bersama dengan roller apa CEC 350. Apa yang saya dapat lah, yang saya pakai dah hampir seminggu. Untuk keselesaan short distance apa semua, untuk sampai 1.0 sampai 1.30 untuk jarak dekat pun boleh dapat. Tapi kalau untuk dapat 1.36 dan ke atas ataupun paling murah dapat 1.40 dan ke atas, saya perlukan long distance. Ok, kalau pada jarak long distance saya boleh capai kemarin saya test maksimum saya boleh dapat 1.50. Tapi datang balik abang dah test lama-lama kemarin, kemarin dah terlupa bawa kamera balik daripada tugasan, lupa nak bawa. Jadi itulah rasa menyesal pula tak dapat nak rekam, tak dapat nak tunjukkan. Tapi itulah yang saya dapat semalam saya jumpa kebetulan balik daripada operasi. Saya kata-kata saya dah test 2-3 hari ni dapat tak rekam. Saya dah terasa tadi situ.